Adun Sindumin dakwa klip audio rasuah hanyalah rekaan menggunakan AI. Memberi maklumat klip audio rasuah 8 adun dakwa diugut punuh. Menteri Pendidikan tegas tidak akan berpatah balik ke era UPSR dan PT3. Lantang kritik pemilihan U-Mobile, Amar Adnan sifatkan Wan Saiful hipokrit. UMNO Perak nafi pemuda UMNO Bukit Gantang lumpuh. Perdana Menteri gesa masyarakat antarabangsa sepakat singkirkan Israel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Akilah dalam Netstep News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Seorang ahli Dewan Undangan Negeri dari Sabah menyerahkan kepada pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk menyiasat dakwaan beliau terlibat dalam skandal rasuah baru-baru ini. Memetik laporan daripada Sinar Harian, Adun Sindumin, Datuk Dr. Yusof Yaakob menganggap bahawa rakaman audio yang tular itu mungkin menggunakan teknologi kecerdasan buatan AI yang semakin canggih ketika ini dengan mengaitkannya berhubung perkara itu. Beliau yang juga pengerusi Khazanah Sabah Berhad menyatakan kesediaan untuk datang kepada SPRM bagi memberikan kerjasama jika pihak tertentu mempunyai bukti mengenainya. Bagaimanapun, Dr. Yusof menggesa penjelasan berkaitan tuduhan itu kerana dakwanya pelbagai musuh yang datang. Namun beliau tidak menolak ia adalah salah satu agenda pihak musuh untuk menjatuhkannya memandangkan ketika ini pilihan raya negeri PRN bakal menjelang. Sebelum itu, satu video yang dimuat naik sebuah portal berdurasi 17 saat yang memaparkan rakaman suara perbualan didakwa melibatkan Adun Sabah dan kontraktor berhubung kegiatan rasuah. Sementara itu, pemberi maklumat skandal rasuah membuat laporan polis kerana mendakwa telah diugut bunuh. Menurut laporan polis yang dibuat, pemberi maklumat terbabit berkata dia menerima panggilan melalui aplikasi WhatsApp menggunakan nombor yang tidak dikenalinya. Jelasnya, panggilan telefon itu adalah daripada seorang lelaki yang mengaku dia daripada kumpulan pembunuh upahan yang diarahkan untuk membunuh pemberi maklumat tersebut dalam tempoh 24 jam jika gagal menutup mulut. Pemberi maklumat itu juga mendedahkan dia menerima sekeping gambar pistol dan peluru dan seorang lelaki yang ditembak mati di atas jalan. Menerusi laporan daripada Malaysia Kini, pemberi maklumat tersebut telah memaklumkan ugut bunuh itu kepada pihak polis dan juga media sambil meluahkan kebimbangannya terhadap keselamatan diri dan keluarganya. Sebelum ini, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki menggesa pemberi maklumat untuk tampil membuat laporan rasmi berkaitan kes rasuah itu. Kementerian Pendidikan KPM tegas tetap tidak akan berpatah balik berhubung pemansuhan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR dan pentaksiran tingkatan 3 PT3. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq menjelaskan ini kerana peperiksaan awam itu disifatkan tidak lagi relevan khususnya dalam menerajui falsafah pendidikan kebangsaan. Jelas beliau semasa sesi penggulungan rang undang-undang perbekalan 2025 peringkat dasar kementeriannya, pentaksiran berasaskan sekolah PBS akan diperkukuhkan dan berlangsung dengan baik. Beliau menjawab soalan Isna Raisah Munirah Majlis dan Dr. Muhammad Taufik Johari yang meminta pihak kementerian mengembalikan semula dua peperiksaan terbabit. Sementara itu, Fadlina yang juga ahli parlimen Nibong Tebal menjelaskan penghapusan UPSR dan PT3 tidak bermaksud tiada peperiksaan yang akan menilai prestasi pelajar. Sebaliknya, kata beliau, KPM akan memperkukuhkan ujian akhir sesi akademik sebagai sebahagian daripada konteks pentaksiran supaya menjadi penanda aras kepada ibu bapa untuk mengetahui prestasi pendidikan pelajar. Datuk Wan Saiful Wan Jan dicabar untuk kemukakan bukti konkret berhubung tuduhannya yang wujud penyelewengan dalam proses pelantikan pengendali kedua 5G dan tidak hanya menimbulkan fitnah semata-mata.
Ketua Penerangan Angkatan Muda Harapan Ammar Adnan berkata, cabaran ini dibuat kerana rakyat memerlukan pemimpin yang berpegang pada prinsip dan bertindak demi kepentingan bersama, bukan sekadar lantang pada masa tertentu sahaja. Menurut Ammar, sikap Ahli Parlimen Tasik Gelugor itu yang kini lantang mengkritik keputusan kerajaan melantik pengendali kedua 5G menjadi tanda tanya. Tambahnya, tindakan Wan Saiful mempertikaikan ketelusan dan keperluan langkah ini menunjukkan seolah-olah kerajaan mengabaikan kepentingan rakyat. Ammar juga mempersoalkan sikap diam diri Wan Saiful ketika Kerajaan Perikatan Nasional memberikan kontrak eksklusif kepada Digital Nasional Berhad DNB yang jelas mencipta monopoli tanpa sebarang persaingan atau ketelusan. Pada 2021, PN melantik DNB sebagai pengendali tunggal 5G di Malaysia, mencipta monopoli penuh yang tidak membuka ruang untuk syarikat lain bersaing. Tiada istilah pergerakan pemuda UMNO bahagian Bukit Gantang, Lumpuh seperti yang didakwa berikutan berlakunya peletakan jawatan beberapa ahli jawatan kuasa sayap itu. Pengerusi UMNO Perak, Datuk Seri Saarani Mohamad berkata, UMNO bahagian Bukit Gantang sudah membuat laporan berhubungan perkara itu kepada Setiausaha Agung UMNO mengikut prosedur parti. Menurutnya, semua pihak berkaitan kini perlu menunggu surat arahan daripada Setiausaha Agung UMNO supaya mesyuarat perwakilan diadakan bertujuan untuk pemilihan semula. Dalam perkembangan sama, Ketua Pemuda UMNO bahagian Bukit Gantang, Muhammad Adri Adha Muhammad, memaklumkan menyerahkan perkara tersebut kepada Ketua UMNO bahagian Muhammad Solehin Muhammad Taji. Pada 17 Oktober lalu, sebuah portal berita melaporkan pemuda UMNO Bukit Gantang didakwa lumpuh apabila hampir semua AJK meletak jawatan kerana dipercayai tidak berpuas hati dengan prestasi Muhammad Adri Adha. Laporan tersebut turut mendakwa hanya Muhammad Adri Adha kekal dalam jawatan kuasa itu selepas naib ketua pemuda serta barisan AJK bahagian terbabit meletak jawatan. Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa masyarakat antarabangsa mencapai konsensus bagi menggantung atau menyingkirkan Israel daripada keanggotaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Dalam ucapan ketika menyampaikan kenyataan negara di sidang kemuncak luar biasa Arab dan Islam di Riyadh Arab, Saudi hari ini, Perdana Menteri menegaskan bahawa Israel telah melampaui batas kemanusiaan dengan tindakan kejam dan secara terang-terangan terhadap pembunuhan beramai-ramai rakyat Palestin. Beliau menyatakan bahawa tindakan keganasan rejim Zionis yang berterusan terhadap seluruh bangsa tersebut memaksa komuniti antarabangsa untuk menuntut tindakan segera dan berkesan termasuk embargo, penggantungan dan pengusiran dari PBB. Datuk Seri Anwar berkata, Israel tidak lagi tergolong dalam masyarakat bertamadun negara dan kebiadabannya menuntut tindakan tegas untuk melindungi bukan sahaja Asia Barat tetapi global. Mengulas lanjut, Datuk Seri Anwar turut menemplak tindakan Israel yang tidak henti-henti bukan sahaja menyerang Palestin, bahkan menyasarkan negara lain di rantau itu. Ia termasuk turut menyasarkan agensi bantuan dan kerja Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian Palestin, UNRWA, dan menghalang pertubuhan itu daripada beroperasi membantu mangsa. Justru Perdana Menteri menyifatkan Israel punca yang menyebabkan keruntuhan tindak balas kemanusiaan dunia. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia, bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.